السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له Ashhadu Allahu la ilaha illa Allahohadhu la shari'ka lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad. Rabb Ya sir walat wa asrar bi tamim bil khair. Rabbi sharlii saderi wa ya sir li amrii wa hululuqadatamilisaniyafkahuqauli. Allahu maftah 'ala ina hikmatika wa nushr 'ala ina min kaza'in rahmatika ya arhamarahimin. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبه له ما في السماوات والأرض هو العزيز الحكيم Wala hawla wala quwwata illa billahil ali lazim wala man jaminallahi illa ilaihi amma ba'du. Saudara penonton, sedia jemaah, para ejen-ejen kebenaran, pejuang-pejuang kebenaran. Moga-moga kita semua tergolong dalam golongan hamba-hambanya yang benar-benar bersyukur. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, wabakal semua pada pagi yang penuh barokah ni. Salam duha. Lagi sekali kita bersiaran pada pagi ini insya-Allah dalam siri Finas Kolbu membincangkan tentang hal-hal berkenaan tentang kehidupan yang berkaitan tentang bagaimana kita nak membina jiwa kita ini supaya benar-benar fitness. Benar-benar kita kita tak nak saja badan saja yang kita nak sihat, tapi kita nak iman kita nak sihat. Iman yang sihat, yang iman yang kuat ini akan menguatkan seluruh jasad kita sebenarnya. Wahai ketika jasad kita diuji dengan pelbagai musibah sebagai contoh COVID ini, tapi bila kita bina kekuatan dalaman, insyaAllah apa yang mendatang di luar sana, kita mampu hadapi dengan baik, insyaAllah. Baik, well, Alhamdulillah. Uh, test, testing, testing dulu. Suara okey, visual okey, line okey tidak. Ha, jadi nak maklumkan wawah, wawah dulu, takut ada interruption lah. Saya tengok tadi macam ada gangguan sikit. Tapi kita doa pada Allah SWT supaya live kita pada pagi ini dipermudahkan, insyaAllah. Khair. Alhamdulillah. Bantu sebarkan dulu, bantu sebarkan Terima kasih kepada yang dah bersiaran dengan saya pada pagi ini Alhamdulillah, terima kasih Yang baru mengikuti pengajian kita Ataupun uh, kita punya pasan kita tentang hidupan Terima kasih, selamat datang Kepada yang dah selalu, dah istiqomah Teruskan menjadi ejen kebenaran Angkat lagi, jadi pejuang pula kebenaran Dia ejen dulu Ejen, nah, ini, ini sebarkan Ha, jadi ejen ni maknanya kita menyebarkan. Kemudian kita upgrade. Jadi pejuang pula. Ha, for the fighter. Fight. Pejuang kebenaran. Yang ni pertahankan pula. Apa yang kita sebarkan, kita pertahankan. Tapi nak pertahankan kalau tiada kefahaman, tak boleh juga tak? Ha, jadi maknanya, apa yang disebarkan pastikan faham dan hayati. Barulah ketika di, di mungkin ada pertanyaan ke, mungkin ada pertikaian ke, kita boleh jawab. Ha, itu jadi pertahankan. Itu jadi pejuang pula. Ha, jadi pejuang kebenaran. Pejuang kebenaran, ejen kebenaran tidaklah membawa erti kita je yang benar. Salah. Jangan letak diri kita, kita je yang benar. Ini akan menjadi fitnah apabila kita meletakkan kebenaran pada kita. Salah. Kebenaran itu pada Allah. Surah Al-Kahfi ayat 29. Wa kulil haqqu min rabbikum. Kebenaran itu daripada Allah. Bagaimana kita duduk dengan Allah With Allah Kita hidup dengan Allah Kita ikut segala suruhan Allah Tinggalkan larangannya Ikut Quran dan Sunnah Kita ikut jemaah ulama InsyaAllah lagi tu kita akan berada di pihak yang benar InsyaAllah Baik sidang jemaah yang dimuliakan Allah SWT Mungkin ada yang sedang berserapan Mungkin ada yang sedang ber, uh, berjalan ke tempat yang diizinkan Sekarang PKPB kan uh, Okay Allah salli ala Muhammad. Apa pun situasi anda di mana pun anda berada, moga moga Allah rahmati anda semua sekeluarga insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Khair pertama sekali, pertama sekali perbetulkan niat pagi ini kita lagi sekali duduk dalam live dan majlis ilmu kita perbetulkan niat kita. Apa pun situasi, apa pun keadaan kita, kita nak letakkan diri kita ini untuk menuntut ilmu, menuntut ilmu walaupun secara formal atau secara santai atau secara bagaimana keadaan sekalipun lah, kita niatkan nak menuntut ilmu supaya itu menjadi tugas utama lah tuntutan kita talabal ilmu faridatan ala kulli muslim menuntut ilmu itu kewajipan bagi setiap orang muslim mukallaf yang ni ada akal yang sempurna maka perbetulkan ni yang kedua mari kita sama-sama yang menonton pada pagi ini kita baca umul kitab al-fatihah a'udzubillahi minasyaitanirrajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين الحمد لله الحمد لله الحمد لله أن moga dengan niat yang kemudian kita الفاتحه Apa saja perbincangan kita pada pagi ini dirahmati oleh Allah Subhanahu taala. Khair. jemaah yang mulia Allah Subhanahu taala, tajuk kita peluang jangan dibuang. Ha itu dia peluang jangan dibuang. Peluang jangan dibuang kelak nanti kita terumbang. Kita akan menjadi uh, orang yang tiada nilainya. Apa yang dimasukkan peluang itu ustaz? Baik. Sambil terus sebarkan lagi. Biar pagi ini ramai yang faham tentang peluang. Peluang. Okey. Peluang jangan dibuang Yang pertamanya apabila disebut tentang peluang itu Diberikan tentang bagaimana Allah SWT Memberi kita peluang untuk hidup Itu yang pertama Peluang untuk hidup Bila kata Allah menghidupkan kita Peluang yang pertama diberikan kehidupan Jangan dibuang kehidupan ini Ada orang dia buang kehidupan Buang kehidupan macam mana pula Ustaz Buang kehidupan ni Macam mana orang kata buang kehidupan ni Uh, orang kata we, we, orang Jawa kata apa? Orang jauh kata apa? We grab the opportunity. soalannya the opportunity di what is opportunity? <laughs> apa yang peluang tu? Pertama ni faham dulu faham. Peluang yang paling besar ada beri peluang untuk hidup. Peluang untuk hidup ini tak ada satu pun, tak ada siapa pun, tak ada, tak ada keadaan lain pun yang boleh bagi kita peluang kehidupan Melainkan Allah Azza wa Jalla Lepas solat, kita zikir La ilaha <Sulis> illallah wahdahu la syarikala Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit Yuhyi wa yumit Yang menghidupkan, yang mematikan peluang kehidupan jangan dibuang tu yang pertama sekali ustaz macam mana peluang hidup ini ustaz dibuang Pertama sekali peluang kehidupan itu kehidupan dikaitkan dengan masa Masa sebab masa tu nyawa hidup ini berkaitan tentang masa You buang masa mana you buang kehidupan aini ha, kata peluang kehidupan itu diberikan dengan masa yang Allah peruntukkan setiap seorang 24 jam sama semua orang tetapi yang membezakannya adalah bagaimana kita mengisi masa kita mengikut kefahaman yang telah Allah berikan ha, macam ni pagi ni ada masa kita dah set dah setiap hari Sabtu pukul 9:30 ataupun perubahan-perubahan yang diberitahu kita nak masa kita diisi dengan majlis ilmu. Peluang jangan dibuang sibuk dengan benda-benda yang tidak berfaedah. Yang lara. Masa kehidupan sama dengan masa. Masa sama dengan nyawa. You buang masa, you buang kehidupan. Peluang kehidupan Allah bagi sekali ni di dunia. Sekali. Lepas ni mati. Lepas ni hidup balik Dan tak ada mati dah Maka di situlah tiadanya kembali lagi Menyesali kehidupan kita yang dulu Dah tak ada ertinya Sebab tu Tadi ada sahabat jemaah kita ni Pejuang kebenaran ni Encik Guaida Minta Ustaz tolong doakan Ustaz Saya dan rakan-rakan Untuk Diangkat pada musibah Covid ni Encik Guaida Masih lagi menjalani swab Yang kedua minta negatif ha, macam itulah Kenapa kita terasa terancam dengan COVID ni? Why? Kenapa COVID ni menjadi ancaman kepada kita? Kerana dia melibatkan kematian. Ini yang di, diwawarkan dan ini yang kita tengok. COVID je mati. Mati je COVID. Betul tak? Tapi belumlah. On the spot mati. Allah bagi peluang lah itu. Kena suruh beringat. Yang tak kena, ingat-ingat. Yang kena beringat sebab ada tempoh lagi. Yang tak kena beringat-ingat. Beringat-ingat apa? Jangan buang masa lagi. Walaupun lah macam-macam spekulasi yang kita boleh buat. Pandemic lah. Pandemic lah. Pandemic. Atau pandemic macam-macam lah. Kita pun tak tahu yang mana satu, mana betul, mana fakta ke auta. Tapi orang beriman dia melihat semua yang berlaku ini daripada Allah Subhanahu lah. Semua yang berlaku ini bi iznillah, bi qodrillah. Bila kata dari Allah Subhanahu wa taala kita melihat setiap yang datang membawa kepada satu ingatan untuk kita mula nak menghargai, menghargai peluang kehidupan ini. Sekiranya diberi contoh azam orang yang mungkin yang menghadapi COVID ini, yang kena COVID mungkin Terlepas siapa dia lah. Covid dengar dia Allah mati aku. Betul tak? Itu yang jadi takut tu. Sekiranya bebas daripada Covid. Katalah negatif. Ah. Lega. Adakah kita bebas daripada kematian? Mati tetap mati. Cuma cara mati saja berbeza-beza bagi setiap orang. Adakah kalau kita sihat kita bebas daripada kematian? No. Kita didatangi oleh kematian. <coughs> malaikat Israel dalam riwayat mengatakan 70 kali sehari 70 kali sekiranya kita sihat yang, yang menontonnya mungkin ada yang uh, yang ada kena atau tak kena wallahu a'lam katalah kita uh, kena covid innalillahi wa inna rajiun kemudian Allah sihatkan kita negatif covid adakah kita bebas daripada kematian Tak kematian tetap ada Kullu nafsin za'iqatul maut. Kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap yang bernyawa pasti mati. Kalau ditanya apa yang pasti dalam hidup ni ustaz? Mati. Sama ada mati dengan Covid, mati dengan mati, mati dengan macam-macam kaedah. ajal datang itu berbagai cara. Caranya itu ditentukan olehnya. Tetapi isunya mati. Kita tak nak mati mengejut. Kurang-kurangnya Covid bersedia untuk mati. Orang yang kena cancer, kena Covid, tahu dia sakit dan dia sedar diri dia. Sekarang ni, orang yang sihat banyak tak sedar. Orang sakit ni insyaAllah dia sedar. Tapi dia mula tak sedar balik bila dia sihat. Kan? Time sakit tu, Allah, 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 Allah. Time sakit lah senang sebab Allah. Allah, Allah. Nah, tapi time sihat ada sebab Allah. Ada nak pergi jogging? Allah, Allah, Allah. Nak pergi gym? Allah, Allah. Makan? Sedap? Allah, Allah. Ada? Tak, eh sedap eh. Hmm, sedap ni. Cuba kalau sakit. Nampak? Cuba kalau sakit. Allah. Ha? Kalau sakit, Allah, Allah, Allah. Sembuhkanlah, ya Allah. Allah. Ha? ha. Kalau sakit, semua benda kita dah kata tak apalah. Pasangan bukan kita punya tak apalah. Tak apalah. Hmm. Kalau sakit semua benda kita boleh boleh bel belapan dada melepaskan. Tapi kalau sihat semua benda dia nak. Kalau sihat telajak sihat kala innal insana la Sumara kala innal insana la yatagha ara'ahu manusia ni dia ni dia ada sifat yang berlebih-lebih dia melampau kala insan, insana layatagh melampau melampau sebab apa sebab dia rasa dia contoh muda ada seorang tu cerita bab perceraian ha so, perceraian ni dia kalau cerai muda oh steady tak apa sebab uh, saya muda lagi sihat tantang-tantang lagi bergetah lagi katanya saya tak takut tapi ada juga yang berusia punya yang tak faham bahasa juga. Hmm, itulah. Jadi, maknanya sekarang ni. Kena faham. Ha, kena faham kita ni. Bila kata peluang. Lima sebelum lima. Kalau kita rujuk kepada hadis Nabi SAW. Hidup sebelum mati. Peluang kehidupan. Jangan dibuang. Hidup ini diberi sekali hidup sekali waktu ni je Lepas ni hidup balik tak mati dah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Sebab itu kalau kita lihat kenapa kita diuji sakit? Sebab kita nak bagi peluang bahawa sakit ni memang rapat dengan mati sebenarnya. Sakit ni memang orang akan ingat mati. sakit dia mati apatah lagi sakit yang memang betul-betul kena dengan kematian lagilah. Jadi kalau dah kena sakit dia beringat Ni yang tak ingat ni orang sihat. nyang yang kita nak mengingatkan ni orang sihat. Allahu akbar. Nah. Orang sihat, orang berata, orang berduit, orang ada rupa. Mak. Ha, nak menanggalkan ni. Allah bagi peluang rupa cantik. Oh, Ustaz, dia dah tutup rupa dah. Ha, dah. Rupa dah tutup. Tapi adakah peluang lain dia? Dia dia masih lalai juga kedudukan pangkat nampak. Ha. Jadi sekarang ni peluang jangan dibuang. Jadi peluang kehidupan kita letakkan peluang hidup untuk mati. Allah bagi hidup ni untuk mati. Allah bagi hidup untuk mati. Once datangnya peluang kehidupan hidup berumah tangga Jangan sia-siakan peluang kehidupan berumah tangga. Allah bagi kehidupan berkejaya, jangan sia-siakan kehidupan berkejaya. Allah bagi kehidupan sebagai apa? Peniaga. Jangan sia-siakan. Orang yang sakit tak ingat Allah itu, itu yang lebih teruk. Dah Allah uji kesakitan, tak mau nak tak mau Allah dah uji dia kesusahan, dia tak mau hasabah di saat dia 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 macam ni eh sidang jemaah mulia Allah SWT. kenapa waktu sihat kita boleh lupa kerana waktu sakit kita leka waktu sakit kita nak sihat kita tanya Allah betul tak waktu kita susah kita nak senang kita tanya Allah betul tak berapa ramai yang susah minta Allah ke minta senang berapa ramai yang sakit minta Allah ke minta uh, sihat saja Berapa ramai hari ini kalau bergaduh rumah tangga Dia minta suami Dia tak minta Allah Kalau minta Allah dia tak fikir lari Allah bagi kita Susah Allah bagi peluang Susah ni Baik, sekarang kita describe peluang ni Peluang yang paling penting yang kita kena faham di sini adalah Peluang untuk mengingatkan kepada Allah Allah bagi peluang untuk kita ingat kepada Allah. Ingat. Sebab tak ada orang, ada orang dia tak ada peluang untuk ingat Allah. Dia tak ada ruang. Dia tak ada ruang pun Allah bagi dia untuk ingat. Jangan main-main. Jadi sebenarnya, bila Allah bagi peluang, setiap orang itu ada peluang untuk dia balik kepada Allah. Setiap orang. Soalnya, adakah dia melihat, dia sedar, yang ada itu ada peluang bagi dia untuk dia balik kepada Allah. Ha, ini kena ingat. Kita kena lihat bagaimana kefahaman dan penterjemahan itu. Contoh, kita kena tukar semua perkara. Sekarang ni kita kena makini, eh. Ha? Apa yang datang, kita kena jadikan dia peluang. Peluang apa? Peluang untuk kita kembali kepada Allah. Kita nak contoh Allah bagi kita ujian. Moga-moga -moga Allah angkat ujian itulah. Ha, yang mungkin kena Covid apa semua. Ha, Allah bagi tapi kita kena faham begini dulu sidang jemaah yang mulia Allah SWT ini peluang aku untuk aku kembali kepada Allah ini peluang aku untuk kita kembali kepada Allah kena cakap begitu ini Allah bagi sakit ini peluang aku untuk kembali kepada Allah Ya Allah ini peluang untuk aku kembali kepadamu melalui kesakitan ini Ah, ha, tu cara dia Jangan buang peluang sakit itu. Sebab sakit itu peluang. Sihat itu peluang. Selagi hidup itu peluang lah. Hidup dalam sakit itu peluang. Hidup dalam sihat itu peluang. Hidup dalam senang itu peluang. Hidup dalam susah itu peluang. Semua peluang Ustaz. Apa peluangnya? Peluang untuk kenal Allah. Peluang untuk kembali kepada Allah. Ubah cara kita melihat semua peluang dan rebut peluang untuk kita kembali kepada Allah. Semua itu jalan menuju kepada Allah. Kata guru saya Farid Kalau setiap ilmu dan perjalanan hidup engkau tak boleh sampai kepada Allah, ilmu itu, perjalanan itu adalah perjalanan yang batil. Simple. Sebab itu kita jangan ukur seseorang itu dengan keadaan dia. Yang penting kita melihat ke aa, bagaimana dia Jangan ukur keadaan dia. Tetapi kita lihat bagaimana dia menggunakan keadaan itu untuk balik kepada Allah. Mungkin kita tengok dia ini seorang yang jahat di sudut luaran dia. Tengok, oh jahat tu. Tapi rupanya kejahatan itu adalah sebagai peluang untuk dia bertaubat. Mungkin kita tak dilalukan dengan kejahatan sebegitu rupa. Dan kita mungkin dengan cara lain lah. Tapi setiap orang ada jalannya yang tersendiri yang Allah aturkan untuk seseorang itu kembali kepada Allah. Point dia adalah kembali kepada Allah. Return back. come back. Wah, ni bagus juga kan? Hashtag come back to Allah. Come back to Allah. Kembalilah. Baik. Jadi sekarang ni, perjalanan kita itu kita ambil tak peluang apa. Ha, kita tahu peluang je duit. Peluang je duit. Peluang je duit. Duit je peluang. Asam niaga je peluang. Kita ni dah habis-habis dah didoktrin habis-habisan oleh kapitalis. Akal kita ni dah jadi separuh waras lah bukan? Kita tidak persiapkan diri kita untuk Allah. Orang yang bijak kata Nabi Al-Qayyis mandana nafsi. Al-Qayyis mandana nafsah wa amila ba'dal maut orang yang bijak itu adalah orang yang mempersiapkan dirinya dengan amalan selepas mati untuk mati jadi sebenarnya mah yang mulia ke Allah Subhanahu wa taala jadi kita kena jadi orang yang bijak orang yang cerdik kita kena ambil peluang ni kita kena rebut peluang ni kita nak grab the opportunity. Ini this is the time yang Allah datangkan kepada aku. Sekiranya Allah datangkan senang pun ini adalah peluang untuk aku ingat kepada Allah. Kita kena come back to Allah. Apa pun balik kepada Allah, kembali kepada Allah. Apa saja keadaan kembali kepada Allah. Ustaz saya banyak dosa, Ustaz, kembali kepada Allah. Itu peluang untuk anda bertaubat. Jangan satu satu sifat ni jangan ada. Buang peluang apabila dia masih bersifat dengan abah wastaqbar sombong Allah dah bagi peluang ada suami rebut peluang itu jangan banyak songeh Allah dah bagi peluang jadi anak jangan mengungut berkira Allah dah peluang bagi kita susah sabar peluang yang Allah nak bagi itu ada sabar kita ambil peluang itu ini peluang untuk aku sabar ni eh. ini susah ni susah ni eh apa aku nak kena buat dan susah Eh sabar Itu peluang Itu peluang untuk sabar Kan Allah Akbar Ini kita kena ubah Pola pemikiran kita Kita kena ubah Sudut pandang kita Biar bersandarkan kepada hati Ini penting Bila kita berbincang Dari hati ke hati Ini tidak Saya dah tak Saya dah tak nak Ustaz Dah kan bini Sebab apa? Dah tak nak menidik Tapi ada juga isteri yang tak nak dididik Isteri tu tak nak ambil peluang, itu dia punya pasal. Sampai satu tahap, peluang ini akan habis. Jangan cari pasal. Sebab itu, kalau orang perempuan, mana yang mengajuk-mengajuk ni, kalau kena dengan time, okey. Kalau kena sampai satu tahap, anda tak akan dipujuk sampai bila-bila. jangan main-main. Jangan main-main. Lagi-lagi kalau anda berharapan dengan orang akhirat. Orang akhirat ni, kita ingat dia ni boleh dimain kata-kata tidak. Bila sekali peluang dah diberi, kemudian dibuang, peluang dibuang, peluang dibuang, malah dicabar. Dicabar pula, ah, tak apa. Nanti aku takatlah. Tak apa. Nanti kita buatlah. Tak apa. Ada ah, banyak tak apa. Dia tak nak rebut peluang, maka lambat laun peluang itu akan meninggalkan dia. Ha? Allah abad. Allah, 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 Allah. Ingat, peluang yang ada dalam kehidupan kita adalah peluang untuk kembali kepada Allah. Jalan yang diberikan itu adalah jalan untuk menuju kepada Allah. Maka setiap yang datang, setiap peluang yang diberikan, jangan dicabar, jangan dibuang. Ada yang buang dan cabar pun ada. Tak apalah, tunggu aku susah nantilah. Dicabarnya macam tu. Tak apalah katanya. Ada orang tanya, "Besok kenapa ni saya susah ni? Apa peluangnya ada time susah ni?" Peluangnya adalah sabar. Peluang itu diberikan sebab kita kena menilai. Peluang itu adalah untuk kita kembali kepada Allah itu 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 sebenarnya. Kita melepaskan peluang demi peluang, peluang demi peluang peluang demi peluang. Allah bagi peluang untuk kita taubat. Kita biarkan berlalu je. Kita tidak firm dalam kehidupan. Kita kita bermain-main dengan kehidupan. Kehidupan apa? Kehidupan akhirat. Nak jadi solehah. Allah bagi peluang orang perempuan. Selagi anda bergelar isteri, anda ada peluang untuk jadi isteri solehah. Itu peluang. Tetapi beberapa ramai isteri melepaskan peluang itu dengan beranggapan bahawa suami tidak soleh. Dengan beranggapan dapat suami baru. Dengan beranggapan bahawa diri dia boleh solehah dengan diri sendiri. Ini persoalan. Once jadi isteri, anda ada peluang jadi isteri solehah. Once anda masih ada mau ayah, Orang terutama lelaki anda ada peluang menjadi anak yang soleh. Setiap perkara itu semua Allah nak bagi. Betul lah kata Nabi SAW. Setiap umatku masuk syurga. Kecuali yang tak nak. Beranggapan suami baru kalau jumpa. Kalau jumpa. Ini yang kita kita terperangkap dengan doktrin kehidupan. Yang yang kata move on, move on, move on apa kalau move now tak boleh. <laughs> move to off, nak suruh move forward. Now pun tak selesai nak move forward apa? Sebab itu sampai tahap sampai tahap tiada lagi perbincangan. Sampai tahap nanti jangan sampai tak ada lagi orang yang mengingatkan kita Datang ni contoh macam sekarang ni Kuliah demi kuliah demi kuliah Bukan sebab uh, Mungkin semua yang dalam ni dah tahu Dah pernah dengar pun Tetapi inilah peluang untuk anda duduk dalam uh, Kuliah ini untuk kita diberi peluang untuk mendapat pahala Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Eh? Jadi sidang jemaah yang muliakan Allah SWT Ini bukan soal kemampuan untuk mengambil peluang, menggunakan peluang, tapi kemahuan kita kita kena mesti letakkan kepada peluang untuk rebut tadi. Eh? Peluang untuk merebut merebut rebut. Okey, dalam bab peluang ini sifat yang kedua, pertama jangan buang. Kita bincang dah. Jangan buang peluang. Singkap yang kedua. Ha, ini yang kedua. Oh, cara peluang panjang. Nanti kita sembang lain lagi. Yang kedua, peluang yang ada. Bukan sekadar buat saja. Tetapi dia ada satu sifat. Yang dalam Quran mengatakan ada. Mengatakan apa dia? Fastabikul khaira. Kejar. Rebut peluang. Baik. Sifat peluang ini dia kena rebut. Ha, rebut peluang. Okay. Kita kena rebut peluang. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kita kena rebut peluang. Peluangnya ada sifat yang kedua yang kita faham. Kita dah kena peluang eh. Ini peluang untuk menuju kepada Allah. Peluang yang ada pada kita ini semuanya peluang. Semua. Peluang untuk apa? Untuk jalan menuju Allah. Sikap yang kedua adalah rebut peluang. Bukan sekadar jangan buang tapi rebut peluang. Fastabiqul khairat. Makna dia kata begini. Peluang ni dia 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 berjalan pantas, Sup, laju. Sebab peluang yang ada ni adalah untuk menuju Allah. Kalau kita tidak rebut, tak kejar dia, sebab kita dididik untuk kejar peluang dunia. Kita dididik untuk berkejar-kejar untuk dunia. Kita dididik untuk tergesa-gesa untuk dunia. Kita dididik untuk untuk berfikir tentang nanti kalau aku lepaskan peluang ini, habislah aku. Maka peluang yang kita kena rebut bukan peluang di dunia. Tapi rebutlah peluang di akhirat sana. Dalam surah Al-Qasas. Eh? وَبَتَغِي فِي مَا آتَاكَ اللَّهُ الدَّارَ الْأَخِرَةِ qasas ayat 77. وَبَتَغِي فِي مَا آتَاكَ اللَّهُ الدَّارَ akhirah kejarlah kamu akan nikmat-nikmat kurniaan akhirat. Nah. Allahumma salli ala Muhammad. Kejar peluang. Yang ni kejar. Ada waktu kejar, ada orang berebut kejar. Wujudkan satu sense of urgency. Ada satu ke, ketergesa bukan bukan gesa. Urgency uh, ni satu keadaan yang Terdesak Terdesak dia maksudnya apa? Mati anytime Bila ini je peluang yang aku ada Aku kena buat Jangan bertangguh Sifat dalam agama ni Dia tidak boleh bertangguh Nak minta maaf bertangguh Nak buat baik bertangguh Nak senyum Padahal dia boleh senyum sekarang Tapi dia punya tunggu nak senyum Tunggu biar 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 kita tengok abang leman kita tu biar abang leman kita tu lah biar dia biar dia pujuk dulu padahal dia boleh senyum sekarang tanpa perlu abang leman pujuk dia nak juga abang leman pujuk ha tu dia yang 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 jah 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 ni abang bawa balik ni jah abang bawa balik gelang gajah ni kata ha gelang gajah dia tak main, main apa main pulut-pulut dakap apa Allah orang oh, buat Mudah-mudahan yang menonton dalam ni tak ada jenis gila emas. Asyik-asyik nak emas kerja ni. Janganlah. Ha? Sebab tu zakat emas pun ada. Semua ditanya. Ha, balik si ema-lema ni bawa galang, gelang gajah ni. Baru dia senyum. Lambat. Senyum tu kerana Allah. Jangan tunggu orang. Buat baik tu. Tergesa. Kena. Lagi satu, gesaan itu kejar waktu solat. Kejar, kejar. Peluang tu. Kenapa tak tahu je? Mulai hari ni, kita setting hidup kita. Kita kena kejar peluang ini. Ya. Kita kena kejar peluang untuk segerakan segala tuntutan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kesa. Sebelum itu lagi kita dah wujudkan gesaan. Tergesa. suami balik tergesa-gesa. Tunggu. Melompat depan pintu. Bang. Oh, grab. Papa-papa, ambil barang semua. Apa hal kamu ni? saya kena rebut peluang pahala bang. Ha tu. Tak sem tak sempat order pum menu order dia tarik roti canai ikan siakap kat tiga rasa ni. Apa hal kamu ni? Hakikat kehidupan fitness kolbu dia. Ha baru betul. Ha. Sebab kita kena susun kehidupan ini. Ha? Kita kena susun. Rebut. Rebut peluang kebaikan. Anak-anak contoh. Dengan mak ayah. Jangan tunggulah. Ay, tak apalah. Dia dah ada. Kena pula kita ni ada daripada -ada. ada seorang dah, tek, dah ambil berat. nyalin lepas tangan. Yang lepas tangan. Tak nak ambil peluang. Saya harap yang menonton dalam ni. Jangan berpasing-pasing. Terutama kan? anak lelaki. Biar ada isteri berapa pun. Isteri empat ke tak menjadi alasan untuk anda untuk berebut peluang menjaga mak. Kalau isteri empat orang tak boleh jaga mak, henti ke lah. Sembang, orang kata sembang kari panggil. <laughs> isteri empat, oh pandai jaga. Sekali mak merempat. Isteri empat, mak merempat. Apa je dah? Tak boleh. Anak lelaki kena ingat. Rebut peluang. Ambil peluang rebut peluang, jangan lepaskan peluang. Hmm. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ini tidak kita suruh tunggu. Biar, Biar je. Jangan. Allahumma salli ala Muhammad. Betul rebut peluang khidmat. Ingat jaga solat jaga aurat jaga solat jaga aurat jaga selawat jaga taat taat ni khidmat berebut kena taat berebut berebut ha. sekarang ni tak ada kita banyak hmm, tak apalah hmm? ya sebab sebab itu kebaikan ini tidak nampak dengan mata kepala kebaikan ni dapat bagi orang yang merebut peluang eh siapanya rebut peluang rebut peluang. Rebut peluang itu orang yang akan diberikan ruang dalam hatinya untuk melihat kebaikan. Allahumma salli ala Muhammad. Jadi sedang jemaahnya mulakan Allah SWT. Hah, ha, tak kisah. Itu ha, dia sambil, sambil dengan kulah siang ikan. Tak apa, tak apa. Jangan siang impun sudah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sidang penonton sidang jemaah yang mulia Allah SWT. Ya, taat itu nikmat. Taat itu nikmat kerana taat itu tiada syarat. Selagi letak syarat, selagi itu tidak nikmat. Kenapa kita kena ada elemen taat khidmat dalam kehidupan? Kerana kita nak melepaskan segala uh, attachment, segala kebergantungan kita kepada kebendaan. Sebab taat ni sebenarnya tidak memikir benda dah. Contoh seorang isteri. Dia boleh minta. Harus. Semua kerja dalam rumah itu. Semua dia boleh minta. Klaim. Tetapi nilai bagi seorang isteri solehah. Itu adalah syurga Allah. Dia tidak klaim keduniaan dia. Dia taat kerana nikmat sudah diperolehi dalam jiwa dia. Jiwa dia tu penuh dengan nikmat. اللهم صل على محمد الله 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 اللهم صل على محمد <applause> Jadi sudah kena ingat. Apabila peluang, apabila peluang diberikan, jangan lepaskan peluang. Rebut peluang agar kita hari ini sedar. Kita sedar kedudukan kita di mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala, ala Muhammad khair. Dan kita selalu beranggapan peluang akan diberi berkali-kali. Betul tidak? Ingat. Peluang hanya datang sekali. Peluang hanya datang sekali saja. Yang ketiga. Pertama tadi, jangan lepaskan peluang. Peluang itu apa? Peluang menuju kepada Allah. Peluang untuk berapa baik. Dalam hidup ini, dalam dunia ini, itu je peluangnya ada. Allah bagi, Sebagai ibu dengan anak bang kita nak rebut peluang Ustaz. Sebagai ibu dengan anak. Sebagai ibu dengan anak, rebut peluang untuk mendidik lah. Itu je lah. Ibu dengan anak, didiklah lah anak. Jangan mungut. Jangan mungut. Faham? Bising, bising. Ay, nak kena masuk lagi. Kamu ni kan, itu peluang lah tu Mendidik anak, membesarkan anak Menjaga anak tu kan itu semua kerja-kerja Yang membina Seorang insan yang satu masa dia menjadi orang yang hebat Anak kena rebut peluang Jadi anak-anak main empun Kenapa anak-anak main empun? Sebab mak-mak tak nak ambil peluang dengan anak Cuba letak tepi empun Saya anak lima orang Yang kecil-kecil lah kita cerita anak yang kecil tu. Lima orang. Sebab kita tak nak ambil peluang. Sebab kita ni bajet sibuk. Kita ni bajet. Kita yang sibuk ni pun. Kita ada peluang nak cakap dengan mereka. Kita tak, kita ni selalu ambil mudah. Ha, tak nak cakap. Tak nak, tak nak, kita tak nak. Kita tak nak duduk. Kita tak nak bagi masa. Kita tak nak didik mereka untuk belajar untuk uh, sains. Kadang sekeliling tu ambil kertas, ambil pen, ambil kerja-kerja yang melibatkan fikiran teknikal. Nampak? Itu peluang. Gunakan peluang itu dengan baik. Ambil masa dengan anak-anak duduklah. Jangan bagi empun dengan anak-anak. Ini kan bagi empun, bagi empun. Sebab kita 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 hati kita tak ke situ. Kita fikiran kita dekat ke handphone juga kita. Dekat grup WhatsApp kita lah. Dekat apa-apa. Dan nak pula ada masalah dengan lelaki kan. Aduh pening nak didik anak ni. Ha? Orang perempuan jangan perasan sibuk. Anda ni jaga diri anda. Jaga keluarga. nyasibuk, sibuk mengurus rumah tangga. Umur, urus rumah tangga pun ikut jadual lah. Ha. Nampak? Ikut jadual. Bukannya 24 jam basuh kain. Basuh kain bagi. Masak. Bukan 24 jam masak. Masak waktu tengah hari. Ha. Allah Akbar. Sibuk. Janganlah. Habis Ustaz, tak ada main pun. Tak ada TV. Jangan takut. Rumah saya pun ada TV. Handphone pun ada. Ha. Tapi kita kena bagi peluang lah. Kita kena duduk lah dengan anak-anak tu. Terutama mak. Ibu ni, dia kena duduk dengan anak-anak. Bapa balik buat report, pengetua balik. Ah, ha, buat laporan. Abi abi abi, tadi kan tadi kan ada buat laporan lah. Kalau tak anak laporan, mak ni lapu. Ha, apa cerita tadi? Abi ni tadi ni. ah ha, ni Sakinah ni, gini gini gini, Husna ni. ah ha, kita panggil mai sini. Macam tu. Jangan kita yang bagi ha ni, kita yang bagi peluang dekat anak-anak itu. Kita yang hulur benda tu. Bila dia kenal handphone? Bila anak-anak ni -anak kenal handphone? Setelah mak pak yang perkenalkan handphone. Jadi kalau nak bagi kenal, tolong jagalah. Tapi kalau dah pegang, nak macam mana? Ha, mak, mak dengan anak ni kena ada bonding lah. Bina lah bonding itu. Ha. Ustaz, kalau ada janda berkata, kita tu satu peluang. Ya kalau itu peluang untuk mendidik, tuan silakan. Ingat peluang ni semua yang datang membawa kepada kebaikan. Kalau janda tu datang membawa kebaikan, ha, kalau tuan rasa boleh mendidik si janda itu, silakan. Ah ha, tapi kalau janda yang datang mengada ngada perangai eh, dan kita pun sekali duk tumbang kambing dengan si janda itu, ha, itu bukan peluang namanya. Itu nak dibuang tu. Peluang ni setiap yang datang Setiap yang datang. Kalau boleh menambah amal, menambah dekat dengan Allah, itu peluang lah. Tak kisahlah janda ke, anak dara ke. Tak kisah. Ha, ni, ni peluang ni. Peluang apa? Ni peluang aku nak ada isteri ni. Setakat itu, tu bukan peluang. ha? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma Allah. Kenalkan Allah dulu. Betul tu puan Roha. Saya dengan anak-anak saya didik. Kenalkan Allah dulu. Kenalkan dia dengan nikmat Allah. Empun Allah buat. Anak saya yang uh, nombor empat. Si Khalis tu. Laki. Dia siap cakap. Dia nak beli kereta tu. Dia minta. Depo ni. Dia di, didik dengan terima kasih Allah. Nak-nak apa minta Allah. Once dia dapat tu. Dia tanya. Abi. Ni kereta ni Allah buat ke? Dia, tanya, dia cakap ni kereta ni Allah buat tak? Oh boy. Haa. Ada janda. <tid> tak saya jawab soalan Dia tanya janda nak saya jawab tu. Ha. Didik. Allah sikit dia relate semua dengan Allah. Jadi setiap nikmat yang dia dapat dia akan ingat Allah. Empun dia ingat Allah tak masalah. Ana saya, bagi empun juga. Tapi bila kita kata stop, stop lah. Ha? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Baik yang yang ketiga tadi apa tadi peluang tu kan peluang datang hanya sekali kan sekali cuma kita hari ni nampak berkali-kali nampak berkali-kali ni sebab Allah bagi hidup lagi dan lagi dan lagi dan lagi dan lagi dan lagi, dan lagi. itu saja tapi sebenarnya peluang sekali Allah bagi Sebab Allah ni Rahman Rahim Allah datangkan peluang tu Allah repeat tapi itu peluang baru bagi kita. Bukan peluang yang yang sama berkali-kali tidak. Peluang ni sekali. Why you feel ni feel semua. Sebab tu jangan Se coba sebagai, sebagai contoh iblis. Iblis Allah bagi peluang sekali dia. Wa iz qulna lil malaikati isjudu li adama fa sajadu illa iblis acabaa wastakbar wa kana minal kafirin. Allah bagi peluang sekali dia suruh sujud. Dia tak mau sujud. Tak mau saja dibuang. Jangan main, main Jangan ingat peluang datang. Kenapa kena cepat? Kenapa kena rebut? Sebab peluang datang sekali. Sekali ni je umur 34. Sekali ni je umur 40. Sekali ni je umur 50. Ada repeat lagi ke? Tak ada. Dia panggil kalau dalam perbahasan masa tu. Dia panggil hak waktu hak waktu hak dalam waktu kata al imam at-ta'ilah askani rahmat taala dia panggil apa hak waktu hak dalam waktu hak dalam waktu itu datang berkali-kali contoh waktu solat datang lagi datang lagi datang lagi tapi peluang untuk melaksanakan solat sekali dia Allah bagi waktu dia datang berkali-kali Peluang tu sekali Allah bagi. Iaitu waktu lapang dia. Kalau dia tak buat. Kena dia. Waktu muda dia. Kalau dia tak ingat. Kau siap. Sebab muda datang sekali. Dia tak ada muda dua kali. Kalau muda dua kali. Muda mengada-ngada dia panggil. Apa maksud muda dua kali? Dah tua-tua pun nak rasa muda. Tu panggil muda mengada-ngada. Ha. Ha. Muda tergedik-gedik. Muda mengada-ngada. Ha. Kalau muda. Yang waktu muda. Ha, kalau dia tergedik-gedik waktu muda itu muda yang cari pasal ha, muda dua kali panggil muda tak ingat dan tua je mengada ngada ya amat. muda sekali ya Allah bagi abang ustaz kalau terlepas waktu tua taubat sebab tu Allah ajar umur 40 tahun wantas umur 40 tahun Istighfar syukur. Istighfar syukur surah Al-Ahqaf Al al-Ahqaf ayat 16. Ha. Muda sampai ke tua. Ha, ah itu yang tak reti bahasa tu. Muda sampai ke tua. Itu nama tak reti bahasa. Dia nak mengajuk macam orang muda juga. Dia nak layan macam orang muda juga. Dia nak macam orang muda juga. Allah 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 Allah. Sekarang ya, orang kata sensitif tak sebut tua ni. Tapi itulah hakikat. Nampak? Hakikat. Patutnya kita kena sedar. Hasibu qobla anta tu hasabu. Kata uh, Sina Umar Khotab, ya. Sama lah. Itu kata yang mengandang Yang tua maka jiwa muda tu mengenang gada lah tu. Allah tak bagi peluang ya. Yang dah sampai umur 50, 40, ada hadis. Mampu di umur 50, Allah tak bagi peluang ke orang macam ni. Orang yang umur dah lepas umur 40 ni. Yang muda pun samalah. Kalau muda ni tak buat persiapan untuk next. Sekali je. Once you muda, saya cakap dekat anak dalam murid saya. Dia cakap, antum semua. Antum kalau muda ni, antum tak ambil peluang sekali ni. Antum tengok nanti antum tua nanti antum sengsara. Antum lepaskanlah peluang. Ha, jadi ibu-ibu semua, mak ayah, kalau boleh cakap, kadang nak cakap. Lepas datuk tanggungjawab mak bapak cakap. Eh? Kamu, sebab apa mak ayah marah waktu muda ni? Supaya kamu, supaya waktu tua, kamu tak jadi mengandeng ada. Kamu tak menyusahkan orang lain. Kamu tak menyusahkan masyarakat. Kamu tak menyusahkan Nabi SAW. Sebab waktu muda ni lah sekali datang. Saya cakap kat diorang semua. Antum kalau kan, antum semua tak prepare waktu muda, siap nanti waktu tua tu. Antum. Allah sesah cukup-cukupnya. Sebab tu hati-hati. Ustaz, orang lelaki susah nak terima. Bukan orang lelaki, sama je. Lelaki perempuan pun sama. Yang itu orang lelaki sebab kita cakap kat suami kita. Suami-suami, kalau ditegur oleh si isteri, memang dia tak, dia tak sedar sebabnya menegur dia saya nak bagi tahu ada orang cakap isteri lah yang menegur isteri lah yang menegur suami salah tu oh, salah ustaz sebab yang bawah tak boleh tegur atas susah protokol dia. habis sat sebab nak tegur mak dia habis mak tak ada pak cik dia sebab tu isteri yang bijak yang cerdik dia rapatkan anak dengan mak dia suami dengan mak dia biar mak tegur mak mak pula Anak tu dah janggut panjang pun. Jangan takut nak tegur anak-anak. Kau tak, tak berubah perang anak-anak tu. Sebab yang boleh tegur anak-anak lelaki ni adalah mak dia. Isteri si tak usah jadi sembang kata saya lah yang mengubah suami saya. Tak payah. Jadi bergaduh lagi ada. Tak usahlah. Anda doakan saja. Tak ada je. Lagi dia jadi geram lagi ada. Uh, isteri saya mengubah. Tak ada. Mak tu. Doa mak tu. Mak yang tak henti-henti mengubah. Doa, Ya Allah, bagi anakku berubah, Ya Allah. Mak tu doa. Sebab tu sementara ada mak tu pergi. Doakan. Ini tak, tak biar-biar isteri nak muliakan. Ada satu statement tu apa? Suami yang baik adalah memuliakan istrinya. Salah. Nabi suruh berbaik dengan ahli keluarga, dengan isteri. Berbaik. Bukan muliakan. Muliakan. Ini muliakan mak. Muliakan mak lah. Ini talbis air zaman ni Semua nak membesarkan isteri Mak bagaimana mak? Kita nampak mak dia budak-budak Betul tak? Kita nampak cerita pasal mak ni Kita nampak macam budak-budak Yang akan muliakan mak adalah Anak-anak kecil Remaja Yang tak kahwin Yang dah kahwin bagaimana yang dah kahwin? Yang dah kahwin bagaimana mana? Sebab tu sekarang ni Memuliakan mak ayah itu adalah Peranan anak Allah Akbar Anak yang kena ambil peranan Yang mak tegur anak lelaki Jangan takut Tak Imam Syafi'i rahmat Ditegur oleh mak Imamul Kabir tu Syekhul Kabir Ditegur oleh mak dia ketika Imam Syafi'i rahmat nak balik Sebab mak kata Selagi tak habis kan, jangan balik tak jumpa kat akhirat jumpa kat syurga ha. Lepas tu nak balik Yelah nak jumpa mak kan nak bagi tahu balik jumpa mak guru, -guru anak murid imam syafi'i taala ni ramai bagilah macam-macam nak bawa balik dekat mak dia mak imam syafi'i anak murid pada imam syafi'i bagi tahu imam syafi'i nak perjalanan ni ni barang-barang sampai dulu mak dia kata apa aku tak nak barang-barang ni pulang balik Bayangkan Mak ni Zat Bawa balik Aku tak nak barang, -barang ni Balik I, al, Imam apa Sultan Muhammad Al-Fatih Mak dia Mak tegur Jadi anak-anak lelaki ni Jangan sombong keras dia Mak tu Tu cara dia Jadi tu cara dia, peluang. Yang dah tak ada peluang tu, tak dapat dia nak tolong sebab tu peluang sekali peluang sekali tu je sebab tu mananya ada isteri ada suami ni anda jangan pegang seorang anda jangan ambil anda jangan ambil suami tu anda masuk dalam hidup suami anda masuk dalam keluarga bukan anda ambil dia anda masuk yang sebab aku terima jadi anda sebagai isteri anda kena mainkan peranan untuk tolak suami ke depan bang abang mak abang kalau sekiranya dulu dia tak rapat dengan mak Andalah menjadi penghubung untuk rapat Faham? Mak isteri Suami, mak metua Isteri Dengan mak metua kena kamcing macam mak sendiri Kena kamcing ha. Malah dibenarkan untuk cerita pun keburukan dia Tak ada masalah Ceritalah dekat mak Aib ni mak kena tahu tapi jangan meng, uh, memburukkan anak di depan mak jangan bincang dengan mak mak sebenarnya jah nak cakap sikit mak apa ha, kamu tu dia. Ha, dia dia anak yang bonding yang rapat dia boleh cakap ha, leman tu baik mak cuma mak uh, jah nak cakap sikit mak apa dia mak doakan liman tu mak dia macam ni macam ni macam ni macam ni ha. Minta lah elok jangan Mak tahu anak mak tu cileman tu Apa mak tahu Saya yang duduk dengan dia tak tahu. Ha, Dia mula condemn anak depan-depan Marahlah mak tu Mak tu yang melahirkan dia Cakap lah elok Bagi tahu mak Mak ada lagi Mak doakan mak Liman tu mak Dah macam lemon dia panggil ha, perangai mak kadang-kadang dia marah tapi tak apalah mak jejah jejah okey lagi mak mak doakan dia ya. Sama-sama Mak Jah pun doakan. Tapi Jah tak tak, tak, tak larat. Doa Mak juga nak kena naik ni. Mak doakan. sungguh-sungguh lah. Ha, ikhlas lah. Ikhlas hati tu. Kalau betul nak suami berubah. Ikhlas ke hati ni. Ni. ada ya, dia kena team up lah dengan Mak. Mak mak mak, mak metua dengan isteri tu. Kena team up lah. Dah tahu dia species on. Dah tahu species yang ada keturunan on kan. Dah mana dia kena sampuk dah. <laughs> Allah akbar. Itu ni tak diam dia. Diam dia. Yang tak boleh cerita dekat mak kita. Orang perempuan. Yang tak boleh cerita dekat mak sendiri. Pergi cerita hal suami kita. Itu ha, tu tak boleh. Itu jangan. Itu buka aib suami. Kalau cerita kat mak suami. Aib benda ni dah anak dia. Itu anak dia. Dan dia tahu pun perangai anak dia macam mana. Hmm, leman ni. Mak tahu lah perangai dia tak tahu. Tak apa. Satu masa dia mak sekeh kepala dia sekali. <laughs> mak dia sekali kan. Nak bawa dia berubah. Piat telinga ke? Ha. Ada isteri yang kawal suami supaya dia tak balik ke rumah maknya. Karam lah kapal macam tu. Tak ke lah rumah tangga hmm. macam tu. Ha? Jadi yang tak boleh isteri cerita kepada mak dia. Ha, mengadu dengan mak sendiri. Itu jangan. Itu buka aib suami. Sebab dia consider walaupun mak mak mentua bagi soal suami mak juga. Tak batal wuduk. Tapi consider tak tahu perangai. Mak sendiri tak apa. Mak sendiri tahu perangai. Dah tahu lain cerita. Eh? Ha? Allah mak. Ini biasa cerita kat mak sendiri kan. Hmm. Itu tak boleh. mak sendiri jangan. ke ha, Kalau mak matua okey. Ha. Jadi mak-mak mak matua pula kena belapan dada pula. Terima lah apa nak cakap pasal anak tu. Terima. Ha. Terima belapan dada. Jangan kamu jangan nak cakap apa-apa pasal anak. Mak. Ha. tak boleh lah macam tu. Belapan dada lah. Kalau nak cerita pasal ni terbuka. Ha. Kita kena terbuka. Mak tiri suami samalah Bukan mak sendiri kan ha. Cuma, Kalau mak tiri suami Kalau mak tiri tu yang ada Yang rapat dengan dia So kena Anggap sebagai mak jugalah hmm. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad Dia tak boleh tuduh-tuduh ni tak boleh. Tuduh-tuduh ni fitnah. Tak boleh. Jangan. Hmm. Jangan. Hmm. Al-fitnah asyadu minakad. Al fitnah tu lebih dahsyat daripada bunuh. Ya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ala Muhammad. Hmm. Kalau maksud kita doakan dia daripada anak, -anak lain macam mana ya Ustaz Risa yang nak. Kalau maksud kita doakan dia daripada. Macam mana tak faham? Baik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi. Tak ada metua yang tak berlapang dada. Lapanglah kan dada dia. Puan Suraya Bahrain. Metua yang tak lapang dada, lapang kan dada. <laughs> Bina lah. Ya Allah. Adalah caranya. Janganlah kita main strap, main masuk macam tu. Kalau mak sendiri tanya pada suami tutup lah air. bagus mak macam ni dah alhamdulillah semua okey jangan ha inilah nak cerita mak lama dah saya pendam dah ni ha, cik pasal ha jangan tak boleh dosa saya putina tak boleh dia nak cerita puan saya puan saya putina mak sendiri bukan mak mertua mak mak mertua ni mak sendiri dia faham gini ah ha, ni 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 satu perangai saya dah praktis saya tahu lah Ramai orang nak menjauhkan keluarga sendiri Mak bapak yang masuk campur Habis masa kahwin mak bapak tak masuk campur Masa nak kahwin mak bapak tak masuk campur ke ni, ni, Ini mentaliti kapitalis sebenarnya Yang tak boleh masuk campur tu adalah urusan-urusan pengurusan rumah tangga Pengurusan rumah tangga tak boleh masuk campur tapi kalau nak melibatkan mendidik, ni kena masuk campur. Kena faham. Ni pendam-pendam kono-kono tak nak bagi tahu. Masa kahwin bagi tahu mak. Dia kena libat ke orang tua. Kalau tak kenapa lah Nabi SAW, alaihi Fatimah Zahra berjumpa dengan Nabi. Nabi Fatimah Zahra berjumpa dengan Nabi mengadu pasal Sina Ali bin Abi Talib karamallah nak kahwin. Kata jangan secampur. Ini ini hal kamu kamu selesaikan. Kalau tidak takkanlah Fatimah Zahra mengadu dengan Nabi penat. Takkan penat pun nak ngadu dengan Nabi. Ha, sebab ni Nabi kan. Tak apalah pak matur tapi Nabi. Eh, mana ada libat orang tu. Kalau tidak tak ada. Saya dah bakar sidik rada Allah kan. Dengan Aisyah. Ah, Macam mana? Ini eh, jangan jangan ada ada pahaman yang cuba nak buang mak bapak konon-konon anak pandai nak urus sendiri. Anak tak pandai, terutama suami. Jadi ini ini konsep konon-konon isteri pandai nak jaga isteri, suami. No, salah. Sekarang ni amik berkat masa kahwin mak bapak terlibat. So dalam ada permasalahan, nak selesai masalah balik jumpa mak bapak. Balik jumpa. Kalau masalah tu masalah suami, so rujuklah dengan mak. Sama dengan suami pun, kalau masalah isteri dia, jangan rujuk dengan mak mertua, rujuk dengan mak juga. Mak akan bagi nasihat. Ha, mak akan bagi nasihat, tapi mak mak saya ni tak tahu benda. Jangan cakap tak tahu benda. Barokah turun dekat mak. Ha? Barokah turun dekat mak. Ha, ni kena faham. Tapi sekarang ni keadaan caca merbah Ni saya cerita keadaan yang betul. Memanglah ada mak metua yang tak betul. Mak tu mak metua yang tak betul sebab gaduh dengan pak metua. Ha, tu ni konflik kehidupan lah. Tapi saya cerita sesiapa yang ada peluang untuk berbuat baik dengan mak dia. Suami ada peluang untuk balik dengan mak dia Isteri ada peluang untuk balik dengan mak metua Ambil peluang ni Yang mana tak ada peluang, tak dapat dia nak tolong Itu je lah saya cakap ha? Ha. Nah, Sebab tu konflik Dengan mak metua problem Dengan pak metua problem Dalam keluarga problem Konflik Orang tanya saya Ustaz macam mana ustaz? Uh, keluarga okey? Yang pertama mak lah Pertama, mak lepas tu rumah Allah. Mak. Saya kahwin yang pertama pun dengan mak. Yang kedua pun dengan mak. Yang ketiga pun dengan mak. Konflik, mak tahu. Mak saya tu ni dalam poket tahu. Sekitar. Tak jadi isu pun. Tak jadi isu pun. Mak pun ada isu. Mak juga. Kita pun tahu. Tapi sebab kita percaya pada barakah. Ha? Saya... Percaya pada barakah. Alhamdulillah. Nampak? Mak sendiri tu. Sendiri. Orang lelaki lah dulu. Orang lelaki. kan? Orang perempuan kalau dah kahwin, dia dah pergi pada lelaki dah. Dia tak balik pada mak dia dah. Ni tak? Sekarang ni orang perempuan kahwin dia patah balik. Dia ada connection dengan orang luar lagi. Ha? Allah mahasiswa ala Muhammad wa ala, ala Muhammad. Ini saya cerita peluang eh? Kalau ada peluang Libatkan mak, libatkan Cuma sekarang ni pun nasihatkan ramai. Jangan libatkan eh? Jangan libatkan muayah Jangan libatkan benda je Asyik-asyik jangan libatkan Mak saya dan mak mertua dah meninggal dunia innalillahi wa inna ilaihi Buat baiklah untuk mak ayah ya insyaallah puan Mak Faiz. Ya saya cerita ni bagi yang ada dan masih ada peluang. Rebutlah peluang ni sementara tiada. Sementara ada sebelum ditiadakan. Percaya dengan barakah. Kalau yang dah tak ada tadi macam Mak Faiz, buat kebaikan niat untuk mak ayah. Kalau mak tak ada nak buat baik Allah mak ayah aku. Barakah barakah mak ayah. Ingat ingat mak ni doa untuk mak barakah turun. Nah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Senang je orang perempuan kalau nak kahwin nak kahwin nak tahu suami yang yang mana nak kahwin lagi tu paling cepat ha, ni kahwin ustaz kenapa kahwin dengan suami orang kata suami orang memanglah takkan kahwin dengan suami beruang kan yang dah ada isteri paling cepat nak tahu perangai suami ni pergi tanya mak dia tanya isteri tama dia bocor soalan habis tak boleh simpan-simpan dah ha, kemudian dia pertimbangkan nak kahwin ke tak nak ni dah kahwin sebab mak ke tepi, isteri pertama ke tepi, kawin dekat golok, kawin dekat tempat, lepas tu meletup, pom. tu bawah termenung. Aku ni dah terkena dah ni. Dah terkena, dah gila jumpa mak dia dulu. Jumpa Kak Long ni, Kak Long. Dah ada Kak Long kawasan. Masalahnya Ustaz, Kak Long kawasan tak bagi masuk kawasan. Nah, tak dapat dia nak tolonglah. Kalau Kak Long kawasan tak bagi masuk kawasan, tak dapat dia nak tolong. Tapi kalau sebelum masuk kawasan Kak Long tu Jumpa Mak Long tu lah, Mak dia <laughs> Jumpa Mak Sap Kalau betul ikhlas nak kahwin sap. Tapi memang saya cakap Cara yang paling cepat nak kenal Siapa bakal pasangan kita Nah Itu maksud dia Ustaz macam mana kita mengadu tentang suami pada ibu mertua Lepas tu dia cerita pula pada adik-beradik suami lain Baik Puan Nora stay Tugas Puan Nora dah selesai Tugas mak metua buka situ tu tugas mak. Yang penting kita dah sampaikan. Sebab tu kita sampaikan dengan jujur. Sebab tu saya cakap, entah maaf cakap ada mak metua yang menggunakan peluang ini untuk mengeksploitasikan benda ni jadi lebih buruk. Tapi itu hal mak metua dengan adik-beradik lain. Tapi tugas kita sebagai menantu, kita cerita kat siapa lagi kat mak. Dia jumpa mak. Tak apa, ikhlaskan hati. Ikhlaskan hati. Tak ada masalah sebenarnya tinggal lagi dia nak burukkan itu tu, tugas dia tugas kita nak buat baik kita nak nak cari penyelesaian bila datang nak cari penyelesaian Allah bantu insyaallah nah kita nak rapatkan dengan dengan uh, barakah tadi Allah Okey, baik. Jadi sudah jemaah mulia ke Allah Taala. Jadi kesimpulan pada pagi yang berbaru kali ini, kita jumpa malam ni insyaAllah yang menonton kita sambung kelas kita pada malam ni. Yang pertama peluang jangan dibuang. Peluang kehidupan sekali saja dalam kehidupan macam-macam laluan untuk menuju pada Allah diberikan. Jangan lepaskan peluang. Yang kedua, peluang ni kena direbut. Wa batari fima ataqa darul akhirah. Kena rebut, kena rebut, kena rebut, kena kejar dia jangan tengok saja. Yang ketiga kita kena faham peluang itu hanya datang sekali saja. Okey. Sekali saja jadi yang sekali ni jagalah yang sebaik-baiknya jangan sampai berlalu pergi sebab peluang ni untuk sebab semua peluang semua yang ada ada peluang peluang untuk menuju kepada Allah. Allah bagi sekali macam iblis. Allah bagi sekali. Sekali dia tak nak taat, jangan harapkan ada peluang kali kedua. Cuma kita ni dipanggil sekel tu berkali-kali sebab Allah ni maha pemurah sebenarnya, maha penyayang. Tapi hakikatnya peluang datang sekali. Contoh peluang untuk buda sekali, untuk jadi isteri sekali. Ha, sampai tahap dah tak jadi isteri, dah tak boleh buat apa dah. Kena jadi isteri balik. Itu pun boleh tentu boleh. Sebab ni semua ni datang pada Allah. Kalau Allah bagi peluang, gunakan sebaik-baiknya. Jangan lepaskan peluang yang ada. InsyaAllah, saya kira cukup setakat tu dulu. Uh, ha, Terima kasih banyak. Terima kasih banyak. Rebut peluang. Jadi rebut peluang untuk malam ini untuk hadir dalam kelas kita. Lisanul Haq. Sebar-sebarkan. Rebut peluang. Rebut peluang menjadi ejen kebenaran. Rebut peluang menjadi penjualan kebenaran. InsyaAllah. Saya kira cukup setakat itu dulu. Aku luka oleh wa astagfirullahaladzim di Mohon ampun, mohon maaf di atas segala keterlajuran kata. Kekurangan dalam penyampaian. Hanya Allah Ta'ala sajalah yang mampu menyempurnakan. Aku lupa lihat zawa asaful azim ni. Walaikum wabillahi walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tangguh dengan tasbih kafara dan suratlah. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu alla ilaha illa anta bismillahirrahmanirrahim wal afw innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis wallahu alam bisawab takbir allahu